Hello my friend. Ini video yang semalam. Okay, CW. Tekan like, tekan subscribe, please. Bye my friend. Tekan subscribe kali. Abang jelaka betul. Mission accomplished. Mission accomplished. La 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 la. Operation is a go. Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole. Hello. Hello? Ui, tak mati ya. Dua mid ah, dua mid. Dua mid sah. One more, one more. Kan. Nina. Nina tak? Dah ini. Mission accomplished. Nice. Na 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 na. Ting 14 okey. No prisoners. Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole. Aduh. Stop. Go, go. Adoi, tak. Mission accomplished. Oh, ai dia seorang dia 4-0 apa ni? Oh. Itu belakang. Ai dia. Itu belakang. Fire in the hole. Gas, gas, gas. Fire in the hole. Fire in the hole. Good kill. Hey. No. Ya, abang jaga. Nah, nah, nah. Mission accomplished. Tidak mati, tidak mati, kita tidak mati. Hei, golongnya. Boleh hantar kau ikut. Dah meeting ni. Tak ada mah. Double kill. Nice. Kat kanan. Ni ala. 6-5-0. Wow. Lah.